Dalam episod lepas, kita dah jejak bumi Sarawak, menyelami budaya, melihat keunikan tradisi dan mengenali sisi lain negeri yang penuh dengan cerita. Tapi perjalanan kita belum tamat di sini sebab masih ada banyak rahsia, tempat menarik dan pengalaman luar biasa yang menanti anda. Hari ini kita nak cari pengalaman baru. Kita nak masuk ke dalam hutan, nak hirup udara segar dan yang paling penting, kita nak tengok sendiri salah satu haiwan ikonik di Borneo. Hari ini kita berada di Semengguk Wildlife Centre. Tempat yang terkenal sebagai salah satu lokasi untuk melihat orang-utan dalam suasana yang lebih dekat dengan habitat semula jadi mereka. Sampai je dekat pintu masuk, sebelum kita nak masuk kawasan Semengguk ni, ada beberapa perkara yang kena buat dulu. Pertama sekali, kita kena register nama. Caranya memang mudah. Dekat kawasan tiket dah ada QR code yang kita perlu scan. Kemudian, isi maklumat seperti nama, butiran pengunjung sebelum kita boleh terus membeli tiket masuklah. Jadi jangan lupa untuk pastikan telefon anda sentiasa ada internet untuk proses pendaftaran sebab semuanya dibuat secara online. Okey, hari ni kita berada di Sarawak Nature Reserve. Kita nak tengok orang utan dekat sini. Kalau naik bagi, harga RM10 untuk pergi balik. Dan juga harga tiket adalah RM5. Untuk pengetahuan semua, untuk orang hutan ni sekarang ni dia musim buah. Kebarangkalian untuk dia tak nampak tu sangat tinggilah. Sebab orang hutan boleh makan sendiri daripada orang kat sini dia feed makanan. So kalau nak tengok nanti, boleh dah datang sini. Sebab kalau musim buah, diorang akan cari makanan sendiri berbanding kalau macam bukan musim buah, dekat ranger-ranger sini akan bagi makan lah. So kalau ada rezeki, insyaAllah kita akan jumpa lah. Kita akan nampak lah orang hutan. Kalau tak ada rezeki, tak boleh nak buat apa. Kita tak boleh nak push dia untuk keluar sebab sekarang musim buah, dia boleh cari sendiri makanan apa yang dia nak. Dan untuk pengetahuan semua, orang hutan dekat sini dia bukan dalam sangkar ke ya. Dia orang memang duduk dekat dalam nature, dalam hutan ni. Betul, dia orang kehidupan liar. Dia orang kehidupan liar, bukannya selalu kita tengok kat zoo ke yang duduk dalam cage ke semua tu, tak. Dia orang ni semua kehidupan liar lah. Ranger-ranger sini hanya bagi makan sahaja. Welcome to Semengguk Wildlife Centre. With orang hutan inside here, they are free roaming, okay? They can come out anywhere, anytime they want. Sometimes behind you, behind me, behind the toilet, ticketing area, behind the office, everywhere they can come out, okay? Just now exactly the feeding time will start at 8 or 9 o'clock now. It always depends on the orang hutan itself. So in here we have rules that all of you must follow. The first one is must keep quiet all the time, like right now. Good, okay? And next, make sure your food and drinks inside your bag. Don't drink or eat in front of the orangutan. Okay. For those who bring selfie stick or umbrella, please make it short and don't point it on the orangutan. Okay. They might think that was a gun. Okay. And please keep our park clean. Don't throw any rubbish around. This is the most important thing. Always listen to rangers' instructions. Because the orangutan here, they not only move on the tree, they also move on the ground. Especially the big alpha male, those who got big chickens, they like to move on the ground. So when the orangutan is on the ground, please keep your distance as far as you can. When the ranger said move back, move faster. Okay, I don't want you guys coming here with 2 legs and then suddenly going back with 1 leg, for example. Guys,
If you guys have any question, you can ask me or any of my colleagues around here. By this time, you can see, just focus around here. We already found 2 movement already. Okay, so keep silent, just wait, be patient. Anytime orangutan will come up. Dan hari ini, memang rezeki kami lah dekat Semenggo Wildlife Center ni. Nasib memang sangat baik sebab ada 4 ekor orangutan yang turun dan muncul depan mata kami waktu sesi feeding. Dekat sini terdapat lebih 20 ekor orangutan yang tinggal di dalam kawasan hutan ini. Tapi mereka bebas bergerak dan bukan sentiasa berada dekat platform. Sesi feeding pun sebenarnya tak lama dan semuanya bergantung kepada nasib serta keadaan hari tersebut. Kalau datang lambat, mungkin peluang anda untuk tengok orangutan turun dah terlepas. Jadi memang kena datang awal lah dan ikut arahan ranger supaya tak terlepas momen istimewa macam ini. Ada rezeki kita orang untuk tengok orangutan. Tadi ada 4 ekor orangutan yang keluar untuk makan lah. Cuma nasihat saya kalau kita pergi nak tengok hidupan liar, dengarlah nasihat tour guide ataupun ranger hutan lah. Ada pelawat yang datang tapi dia orang buat bising. So kat sini kena senyap sebab binatang datang ni dia tak suka bising. Elakkanlah daripada buat bising. Kalau kan nak borak pun, bisiklah dengan orang-orang sebelah gitu saja. Tak perlu nak macam kita borak dalam bilik ke, kita nak borak macam kat kedai kopi ke. Tak boleh lah macam tu. Kehidupan liar ni dia amat sensitif dengan bunyi-bunyi bising ni. Satu lagi tips kalau nak datang tengok orangutan, datang seawal pagi sebab kat sini boleh masuk dari pukul 8 sampai pukul 10, 2 sampai pukul 4. So datang awal sebab waktu tu lah diorang akan panggil orangutan tu keluar untuk makan. Betul. Biar kita tunggu, jangan kita terlepas lah. Sebab orangutan ni, ranger tu cakap bukannya dia bela, dia kehidupan liar. Bila masa dia datang, dia datang. So kalau boleh, datanglah seawal pagi. Selepas kita explore alam semula jadi Sarawak, kita tengok orangutan dekat Semenggo. Kali ni kita nak masuk pula ke dunia sejarah dan budaya Borneo. Hari ini kita sampai dekat salah satu tempat yang wajib masuk kalau datang ke Kuching, iaitu Borneo Cultures Museum. Lokasi dia memang mudah nak cari sebab berada di tengah-tengah bandar Kuching dekat dengan kawasan Padang Merdeka. Satu benda yang menarik dekat sini, parking dia memang mudah dan percuma. Tak perlu risau nak cari parking jauh-jauh. Dari luar dan nampak bangunan dia memang sangat moden. Tapi dalam masa yang sama masih membawa elemen budaya Sarawak. Harga tiket pula bagi rakyat Malaysia bukan Sarawak, dewasa dikenakan RM20. Kanak-kanak bawah 12 tahun adalah percuma. Manakala kategori lain ada harga berbeza mengikut umur dan status pengunjung. Lepas selesai tiket, kita terus masuk dan mula explore muzium yang ada 5 tingkat ni. Setiap tingkat ada tema yang berbeza. Di sini anda boleh tengok pelbagai koleksi berkaitan kehidupan masyarakat Borneo, budaya, kraf tangan, sejarah, alam semula jadi dan bagaimana manusia di Sarawak hidup bersama dengan persekitaran mereka. Antara galeri yang ada termasuk galeri kanak-kanak, seni, kraf dan hubungan manusia dengan alam, perubahan zaman dan juga koleksi budaya. Apa yang menarik dekat sini bukan sekadar tengok barang lama dalam kaca. Banyak bahagian dibuat secara interaktif jadi pengunjung boleh faham cerita di sebalik setiap budaya yang ada di Borneo. Bagi yang datang dengan keluarga atau anak-anak, tempat ni memang sesuai sebab banyak benda boleh dipelajari sambil berjalan.
Satu lagi benda yang best, bila sampai dekat tingkat atas, kita boleh tengok pemandangan sekitar Kuching. Jadi lawatan ke sini bukan sekadar masuk muzium, tapi satu perjalanan untuk faham identiti Sarawak. Kalau anda datang Kuching dan nak tahu lebih dekat tentang budaya Borneo, Borneo Cultures Museum memang antara tempat yang patut anda masukkan dalam itinerary anda. Dari alam semula jadi, hidupan liar sampai sejarah dan budaya, Sarawak memang banyak cerita yang menarik. Selepas seharian kita explore Kuching, hari pun dah mula gelap. Jadi kami decide nak habiskan waktu malam dekat Kuching Waterfront. Kalau datang sini pada waktu malam, suasana dia memang lain. Banyak lampu yang cantik, angin tepi Sungai Sarawak dan pemandangan Jambatan Daruhana yang memang sangat-sangat memukau. Target kami malam ni nak tengok persembahan Daruhana Musical Fountain. Persembahan air pancut dengan gabungan lampu, muzik dan visual ini biasanya bermula sekitar pukul 8.30 malam. Ada juga sesi seterusnya pada jam 9.30 malam dan untuk hujung minggu ada tambahan persembahan pada pukul 10.30 malam. Lepas tengok show, kalau nak jalan-jalan atas Jambatan Daruhana pun boleh. Dari sini anda boleh nampak pemandangan Sungai Sarawak, bangunan Dun Sarawak dan suasana malam Kuching. Kalau anda datang Kuching, tempat ni memang sesuai untuk slow down, jalan santai, nikmati suasana bandar selepas seharian berjalan. Hari ni last day dekat Sarawak. Hari ni nak pergi dekat Fort Margarita. Nampak tak dekat belakang sana tu Fort Margarita. Dan bahagian depan ni adalah Dun Dewan Undangan Negeri Sarawak. Tu ramai yang tengah buat persembahan lah. Okay, kita orang saja je bawa kereta nak parking dekat sini. Okay, sebab nanti nak melintas je dekat Jambatan Daruhana tu nanti ataupun naik sampan lah nak pergi shopping. Okay, ni Fort Margarita. Okay, ini sejarah Fort Margarita. Fort Margarita ni dibina pada tahun 1879, okay, untuk menjaga Kuching River daripada pirates lah. Okay, name after Charles Brooke, wife iaitu Rani Margaret. Okay, so pada zaman Charles Brooke dulu, dia bina Fort Margarita ni untuk menjaga keseluruhan sungai lah dekat Kuching Sarawak ni dan juga daripada musuh-musuh yang datang ke sini. Okay, jom kita masuk dalam tengok macam mana. So, selamat datang ke Fort Margarita, Kuching Sarawak. Untuk masuk ke sini, harga tiket bagi rakyat Malaysia dewasa adalah RM10 seorang. Manakala kanak-kanak ada kadar yang lebih rendah. Kalau nak masuk sekali dengan Rani Museum, ada pilihan tiket gabungan untuk anda. Dalam Fort Margarita, sekarang terdapat The Brooke Gallery yang mempamerkan pelbagai koleksi dan cerita berkaitan era pemerintahan keluarga Brooke atau dikenali sebagai White Rajas of Sarawak. Selain tengok sejarah, salah satu benda yang menarik dekat sini ialah pemandangan dari atas kubu. Kalau anda minat tempat yang ada gabungan sejarah, seni bina lama dan cerita di sebalik sesuatu tempat, Fort Margarita memang antara lokasi yang menarik untuk anda masukkan dalam itinerary bila datang ke Kuching. Kadang-kadang tempat macam ni bukan sekadar tempat ambil gambar, tetapi tempat yang buat kita faham macam mana perjalanan Sarawak terbentuk.
Okey, ni kita berada di bahagian atas lah. Okey. Dia punya untuk kita panggil menara peninjau lah, untuk kita tengok Sungai Sarawak. Dekat sana boleh nampak seluruh Sungai Sarawak. Kemudian dekat sini pun ada kubur juga. Dekat sini, dekat bahagian bawah tu dia dah halakan beberapa arah meriam lah, untuk sekiranya kena serangan oleh lanun lah. Kalau perhatikan dekat bawah sana tu ada satu pintu yang ada simbol tengkorak tu. Itu ada tengkorak yang masih lagi betul dan diletakkan di situ lah. Tapi sekarang ni tak boleh masuk dekat situ atas sebab tertutup oleh tempat ni lah. Dengar cerita daripada orang sini, tengkorak tu akan menangis lah pada waktu malam. Ada orang kata dia akan dengar tangisan daripada dalam bilik tu lah. Tengkorak tu dia umpama macam, tak silap saya lah, kalau saya salah saya minta maaf, dia macam mengurung roh kat situ lah, roh-roh energi dekat situ lah. That's why ada orang yang ada kata yang penjaga di sini dengar tangisan lah setiap malam. Jadi kita dah nampak bilik yang ada tengkorak tu. Kat situ pula ada satu corong lah untuk kita pada zaman dulu tengok secara meluas Sungai Sarawak ni. So kat situ ada teropong untuk peninjauan. Dan akhirnya, selepas 4 hari kita menjelajah bumi Sarawak, banyak cerita dan pengalaman yang kita bawa pulang. Dari budaya, alam semula jadi hingga sejarah kucing, Sarawak memang penuh kejutan. Ini perjalanan durian lokal. Kita jumpa lagi di destinasi seterusnya.